Tengok main dah rambang mata dah. Nak beli apa yang? Ayah habis korang kerja kan? Apa nak marshmallow, nabati, mana? What? Cepat ya. Alah. Cepat ya. Cepatlah Mail. Ni coklat. Tengah-tengah ada susu. Hijau. Dia mai satu. Sini, dia kat video ni. Tu satu lagi. Tunjuk dua-dua sekali yang pandang ayah ni. Satu marshmallow, satu pandang ayah lah. Kamu tak boleh rambang mata lah. Okey, dah jom. Bye. Bye.